Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih cikgu ucapkan kepada semua yang menonton channel Cikgu Ju. Okey, hari ini cikgu ingin share 10 tip bagaimana untuk skor A Pendidikan Seni Visual SPM 2020. Okey, dari kertas 1 dan juga kertas 2. Sebelum itu, cikgu mohon kerjasama sesiapa sahaja yang menonton channel ini tolong subscribe channel cikgu, like and share agar kamu semua mendapat info-info yang tepat mengenai mata pelajaran pendidikan seni visual. Jadi dengan tidak melengahkan masa, jom kita tengok apakah tips-tips penting untuk mendapat A dalam mata pelajaran pendidikan seni visual. Baiklah. Okey. Kertas 1. Okey. Seni terdapat tiga kertas. Kertas satu, soalan berbentuk teori. Kertas dua, soalan berbentuk seni halus iaitu lukisan. Dan ketiga adalah folio kerja khusus. Okay, kerja khusus tu, okay, nanti cikgu akan terangkan lebih lanjut. Okay, untuk yang pertama ni, cikgu akan terangkan mengenai kertas soalan satu. Okay, apa yang dikatakan dengan kertas soalan satu? Mari kita tengok. Okey, kertas soalan 1 mengandungi 50 soalan. Masa yang diberikan adalah selama 1 jam 15 minit. Jadi macam mana kita nak skor dalam teori ini? Okey, yang pertama. Ha, yang pertama Tenangkan hati kita, banyakkan membaca doa dan fokus ketika menjawab soalan. Jangan fikirkan mata pelajaran lain ataupun aa, peperiksaan selepas itu. Okey, ha, maksudnya kena relax-relax, santai-santai dan fikirkan tentang subjek seni itu dahulu. Okey, ha, tak nak fikirkan benda lain. Okey, yang kedua, baca arahan soalan. Okey, macam biasalah kamu kena baca arahan supaya kamu tak keliru dengan soalan. Yang ketiga, jawab soalan yang betul-betul yakin terlebih dahulu dan lengkapkan jawapan yang diberikan. Okey, yang akhir sekali sebelum kamu hantar kepada pengawas peperiksaan, kamu kena semak semula, aa, semak semula jawapan yang telah kamu berikan. Okey, next. Skor kertas 1. Soalan PSV kertas 1 mempunyai tiga aras. Ha, apakah aras itu? Ha, okay. ada aras senang, ada aras sederhana dan juga aras susah. Okay. Kita tengok apa kriteria aras soalan. Untuk soalan senang, kebanyakan soalan bertanyakan tentang soalan yang ringan dan boleh difikirkan secara logik. Yang kedua, aras sederhana. Aras sederhana memerlukan sedikit kajian dan ke arah kebat. Ha, apa tu kebat? Kemahiran berfikir aras tinggi. Dan yang ketiga adalah aras susah. Okay, apakah aras susah ni? Okay, aras susah adalah soalan yang berkaitan dengan teknik dan proses sejarah dan juga karya-karya terkenal dalam dan luar negara. Baik, ha, ini adalah teknik bagaimana kita nak Menjawab soalan... Kertas satu. Okey. Okay. Okey, cikgu masih di situ. Okey, yang pertama kamu perlu baca dulu soalan dengan berhati-hati. Ha, supaya kamu tak keliru dengan soalan. Yang kedua, kamu kena perhatikan. Perhatikan kehendak soalan. Okey, contohnya kalau ada perkataan kecuali. Ha, lagi, apa lagi tipsnya? Kamu perlu fikirkan jawapan yang terbaik dan jika kamu terlalu buntu kamu fikir logik untuk menjawab soalan tersebut yang keempat adalah jawab ha kamu dah fikir kamu dah fikir yang terbaik kamu kena jawab soalan tersebut dan isikan atau bulatkan dalam tempat kosong dekat kertas OMR okey nak tengok tak yang seterusnya okey yang seterusnya adalah Ceng, cikgu nak kongsikan tentang contoh-contoh soalan. Okey, kertas PSB, kertas 1 ni adalah soalan tertutup yang mana setelah kamu menjawab soalan tu, kamu kena pulangkan semula kertas soalan tersebut. Okey, cikgu berikan antara salah satu soalan aras rendah. Okey, yang pertama, olahan garisan dapat menimbulkan, okey, soalan dia soalan yang terbuka macam tu eh. A jalinan, ruang, warna dan bentuk. B. Tone bentuk pergerakan dan warna C. Tone warna jalinan dan pergerakan Dan D. Jalinan ruang bentuk dan pergerakan ha, Yang mana olahan dapat dihasilkan okay, Kalau kamu perhatikan kat situ A, B dan C ada jawapan yang tentang warna Betul tak? dan D tak ada pilihan warna Cuba kita ingat kembali masa kita belajar tentang prinsip asas seni okey kita ada asas seni reka dan juga prinsip rekaan. Okey garisan dapat menimbulkan jalinan. Betul tak? Ah ha, betul. Yang kedua jalinan dapat menimbulkan ruang. Betul. Yang ketiga jalinan dapat dapat menimbulkan warna. Betul ke dapat menimbulkan warna? Ah ha, jalinan tak dapat menimbulkan warna tapi dia boleh menimbulkan ton. Okey, jadi jawapan A, B dan C tu dah salah sebab ketiga-tiga pilihan jawapan mempunyai warna. Jadi jawapan dia adalah D iaitu olahan garisan dapat menimbulkan jalinan, ruang, bentuk dan pergerakan. Okey, boleh? Okey, kita pergi tengok soalan yang seterusnya. Susunan meja murid dalam kelas seperti rajah tersebut kelihatan harmoni. Okey, ani ha, harmoni. Kita belajar prinsip rekaan harmoni kesatuan kan. Ha, irama dan pergerakan, okey. Unsur seni yang terlibat dalam mewujudkan keharmonian tersebut ialah ha kenapa kita nampak susunan meja tu cantik, kemas, okey. Yang pertama A dia kata ruang, B sorry, sorry. A dia kata rupa, B ruang, C bentuk, D garisan. Jadi apa yang paling tepat? Ha, jawapan dia B, ruang. Sebab susunan meja antara satu meja dan meja yang lain, dia tersusun dengan kemas. Okay? Jawapan dia B. Ha, ini soalan yang berbentuk senang ataupun ringan. Okay? Next, okay, ini kita ada nampak ada peta X mempunyai tinggi, lebar, jisim dan berat. Ha, ini soalan ni soalan yang sederhana sebab dia nak kita berfikir aras tinggi. Okay? Jadi X dan pernyataan di atas merujuk kepada yang mana mempunyai tinggi, lebar, jisim dan berat. garisan ada tinggi, ada lebar, ada jisim. garisan tak ada jisim. Okay, kalau kita tengok pada B, bentuk. bentuk ada tinggi, ada lebar, ada jisim dan ada berat. Manakala C rupa. Rupa ni dua dimensi. Dia tak ada berat, dia tak ada dia tak ada berat, dia tak ada jisim di jalinan. Jalinan ni adalah kesan daripada garisan. Maka jawapan yang tepat bagi soalan ini adalah B bentuk. Okey. Seterusnya kita pergi soalan yang berikutnya, masih lagi soalan yang sederhana. Jika P diwarnai dengan warna biru gelap, apakah warna yang sesuai untuk Q bagi menunjukkan warna bertindak positif? Ah, ha, kita ada belajar positif negatif, okay, pro and contra. Maksudnya, kalau B ni dah P ni warnanya gelap, warna biru gelap, Q ni adalah warna yang cerah. Jadi kita tengok pilihan jawapan. A hijau, B hitam, C kuning, D merah. Antara keempat-empat pilihan ni warna apa yang paling cerah? Ha, jawapan dia C iaitu warna kuning. Okey, dapat? Okey, seterusnya. Ha, ni soalan yang aras tinggi sebab soalan yang melibatkan fakta. Ha, okey, fakta. Okey, Contohnya, antara berikut kawasan yang manakah terkenal dengan perusahaan dan penghasilan, penghasilan kraft tembikal? Okey, soalan ini tentang kraft. Satu, Kampung Alu Merah. Dua, Sayong. Tiga, Pulau Tiga. Empat, Kampung Mambung, Kuala Kerai, Kelantan. Nah, jadi, kamu kena fikirlah jawapan di mana yang sesuai. Ya. Ini kamu fakta, maksudnya kamu kena membaca. Okay, ya. Dia tak boleh fikir secara logik. Ada ha, memang sejenis fakta yang mana kamu membaca dan kamu kena tahu kat mana tempat-tempat tu. Jadi kamu kena sekolah ataupun kamu kena study dah sikit yang berkaitan dengan seni kraf. Ha, kita ada belajar tentang tembikar, ha, nyaman, ha, okay. Ha, batik, soalan-soalan ha, soalan -soalan begitu, soalan aras tinggi. Tapi soalan aras tinggi ni tak banyak dalam soalan perperiksaan. Ni, ya. Ha, dia hanya sikit saja. Yang paling banyak adalah soalan yang ber, uh, yang aras sederhana. Okey, seterusnya soalan yang kat bawah tu namakan tajuk karya Peter Harris di atas. Ha, rumah rakit-rakit, rumah atap tepi laut, pemandangan pohon dan juga sinar mentari di dendam hutan. Nah, ha, jadi kamu kena pilihlah kat sini. Okey. Ha, ini adalah contoh-contoh soalan yang aras tinggi. Okey, dapat tak? Ha, okey, seterusnya. Ha, ya ini soalan yang paling cikgu seronok sekali nak share. Okey. Okey, soalan ha, tips yang berikutnya untuk kertas soalan dua. Okey, cikgu memang seronok nak ajar kertas dua ni, okey. Okey, kertas dua ni mengandungi enam soalan. Okey, kamu akan pilih ataupun kamu perlu pilih satu soalan sahaja untuk dijawab. Okey, masa yang diberikan adalah selama berapa jam? Tiga jam. Masa yang diberikan adalah selama tiga jam. Kamu kena jawab dalam masa Tiga jam. Ah, ha, tapi bonusnya, ha, bonusnya apa? Bonusnya soalan kertas dua ni dikeluarkan awal, okay, seminggu lebih awal, okay. Ah, ha, jadi banyak masa untuk preparation kamu menjawab kertas dua. Jadi cikgu tunjuk macam mana tips-tipsnya. Okay. Soalan PSB kertas dua mempunyai enam pilihan soalan, pilih satu sahaja. Soalan kertas dua. Okey, mengandungi soalan yang berbentuk imajinasi ataupun fantasi, bentuk figura manusia, figura haiwan, landscape dan juga alam benda. Okey, kamu ada banyak pilihan. Okey, kat sini kamu kena aa, pilih salah satu soalan yang kamu rasa kamu mampu nak jawab. Okey, pilih soalan yang kamu rasa kamu mampu nak jawab. Uh, senang untuk kamu skor okay? Uh, kamu kena pilih soalan yang tepat pada diri kamu Minat kamu, kemahiran kamu dan kemampuan kamu okay? Uh, kalau part ni jangan tiru kawan uh, Pilih ikut kelebihan kita sendiri okay, Keyakinan kita sendiri Okey, Seterusnya uh, Cikgu nak share juga uh, Skema permakahan Nampak tak? Uh, kalau tak nampak cikgu, cikgu lari sekejap Okey, <laughs> ini adalah skor kertas dua untuk seni halus, lukisan dan catan. Aa, skema permakahan dia. Okey, dalam seni halus terdapat aa, empat pecahan untuk markah. Okey, yang pertama tentang gu bahan. Okey, macam mana kamu mengolah lukisan kamu tu. Yang kedua adalah warna, penggunaan warna. Macam mana kamu menggunakan warna tu. Ada tak tone warna, ada tak kamu gunakan warna-warna yang pro dengan cons warna yang bersesuaian dengan lakaran yang telah kamu lukis. Okey, yang ketiga adalah interpretasi. Masuk interpretasi nilai ketepatan soalan dengan tema yang kamu lukis. Ah, ha, ketepatan tema. Betul tak soalan nak itu awak lukis tu sama tak yang kamu kamu lukis. Ah, ha, itu adalah interpretasi dan nilai ni lebih kepada ah ha, kreativiti kamu, kekemasan kerja kamu. Okey. Dapat tak? <laughs> Okey, cikgu berbesar hati untuk berkongsi hasil-hasil murid cikgu pada SPM tahun-tahun yang lalu. Okey, kat depan skrin ni cikgu tunjukkan contoh soalan yang berbentuk imajinasi ataupun kita panggil dia soalan fantasi. Ha, Contohnya eh, kehendak soalan ni, anda sedang mengembara di angkasa lepas sambil menunggang kenderaan berupa haiwan laut. Kedihatan planet-planet dan bintang-bintang bertaburan serta bersinar di galaksi Gambarkan situasi tersebut dengan memberi penekanan kepada ruang, bentuk dan pencahayaan Okey, dekat sini cikgu tengok pada skrin yang cikgu paparkan Okey, gubahan Okey, gubahan Okey, gubahan ni tadi cikgu cakap ha, Macam mana kamu mengolah idea kamu ada tak gambar kenderaan yang berupa uh, Apa berupa haiwan laut tu uh, Kalau ada Okey Lagi apa lagi dia nak Okey selain daripada haiwan laut Dia nak kelihatan planet dan bintang uh, Ni ada planet Ada bintang-bintang kan uh, Ada uh, Serta uh, Bersinar di galaksi uh, Ni memang ada environment dekat galaksi lah Okey uh, Maksudnya soalan yang dijawab ni, yang pelajar ni jawab tepatlah ya, hampir tepatlah. Jadi interpretasi dia markah dia dapat 9 per 10. Tengok pada gubahan tadi, kita tengok semua yang kehendak soalan ada dan dia letak seimbang ke tak seimbang. Ha, kita ada belajar tentang prinsip rekaan dan asas seni reka. Ha, kita mesti menghasilkan karya yang seimbang. Okay, kalau kita tengok, gambar dia seimbang. Okay. Ha, jadi 11 per 15. Ha, perubahan ni dari segi ruang dia dikurang kat sini masih kosong. Okay. Ha, sebenarnya belajar ni boleh tambah je sikit-sikit lagi uh, galaksi apa yang ada dekat galaksi. Sebab dia ruang dia nampak sedikit uh, penuh. Setakat ni nampak ada tiga je yang besar kan. Ha, maksudnya dia boleh tambah lagi sikit. Okay kita dah uh, warna. Okey, warna uh, kat sini markah dia 13 per 15. Uh, pelajar ini melukis menggunakan watercolor, okey media watercolor dan uh, dia melukis, dia mewarnakannya dengan baik. Okey, nilai dia 10 per 10. 10 per 10 kerana uh, dia warna kemas, okay. dia lukis dengan cantik, baik, kemas okay. Uh, dan menggunakan kreativiti. Ah uh, bahagian meteor dengan bintang, bintang ni dia guna teknik percikan berus. Okey dapat? Ha, kalau macam ni, markah dia lebih kurang berapa tu? Ha, kamu kira. Ha, 11 tambah 13, 24. 24 tambah 9, 33. 33 tambah 10, 43 per 50 Ok, ha, kategori ni pelajar ni boleh skor A Ok, next Ah, ha, ini adalah soalan yang berbentuk figura manusia. Okey, contoh soalan, anda sedang melalui sebuah jambatan gantung yang menggabungkan sebatang pokok besar ke sebatang pokok besar yang lain di sebuah hutan. Anda boleh melihat keindahan hutan tersebut dari ketinggian jambatan gantung tersebut. Gambarkan suasana tersebut dengan memberi penekanan kepada komposisi, komposisi ruang, bentuk dan jalinan. Okey, tengok gubahan dia. Dia uh, melukis ikut tak kehendak soalan? Ha, ikut. Cuma posisi ataupun postur badan ni agak ha, agak tak tak cantik. Postur badan ni nampak cacat orang atas ni. Jadi dia tak boleh dapat gubahan yang markah dia tinggi. Ha, okay. Yang seterusnya warna. Okay. Dia menggunakan warna dengan baik. Interpretasi ni adalah ketepatan. Ha, dalam ni dia nak apa? Jambatan gantung. Okay, jambatan gantung, nampaklah tapi tak begitu nampak tepatlah. Dia kata nak apa, yang diikat dari satu pokok ke pokok yang lain. Kita tak nampak pokok tu diikat kat mana. Jadi interpretasi, interpretasi dia dapat 8 sahaja. Dari segi nilai, dia menggunakan warna dengan baik. Okay. Seterusnya, ini adalah soalan berbentuk figura. Haiwan, ha, contohnya beberapa ekor semut sedang menghurung bangkai seekor belalang yang terjatuh di atas sehelai daun kering pada sebatang kayu yang tumbang. Bangkai belalang tersebut hampir reput. Gambarkan situasi tersebut dari jarak dekat dengan memberi penekanan kepada jalinan, buang dan bentuk. Okey, tengok gubahan. Okey, dari segi gubahan, pelajar ini mendapat 13 per 15. Ha, Dia gubahan dengan baik. Okey, yang seterusnya dari segi warna, warna dia kemas, okey, menggunakan watercolor, uh, watercolor, media watercolor, kan? Uh, dan dia menggunakan tone-tone warna. Okey, ada teknik pencahayaan dekat situ. Okey, dan nilai dia mendapat 10 per 10. Okey, sebab kemas. Okey, ini soalan yang berbentuk figura haiwan. Seterusnya, Ah, uh, selain daripada bentuk figura manusia, figura haiwan, uh, imajinasi ataupun fantasi, Terdapat juga soalan yang berbentuk landscape. Nah, maksudnya lukisan alam semula jadi. Okey, contohnya sebuah pasu bunga terjatuh di atas lantai, kelihatan sepihan pasu bersama tanah dan pokok bunga bertaburan serta berselerak di lantai. Gambarkan situasi tersebut dari jarak dekat dengan memberi penekanan kepada jalinan ruang dan bentuk. Okey, kita tengok pada perubahan soalan memerlukan pasu bunga yang terjatuh. Okey, ada gambar dilukis ada pasu bunga yang terjatuh. Okey, kelihatan sepihan. Ada sepihan pasu-pasu yang jatuh tadi ada bersama tanah. Okey, yang coklat-coklat ni tanah dan pokok bunga bertaburan berselerak di lantai. Yang ni pokok bunga dia dah jatuh. Okey, jadi kalau ikut interpretasi dia, ketepatan tema dia, dia lukis dengan baik. Okey. Dia pun mewarna. Yang ni guna warna pensel colour. Okey, dia menggunakan pensel colour dari segi gubahan bahan dia mendapat 12 markah, daripada warna 12 markah juga, interpretasi dia 8 dan nilai dia 9. Okey, kalau nampak secara live-nya Uh, lukisan ni uh, agak uh, kurang kemas ya yeah. ha okay, kurang kemas jadi kalau tengok uh, gambar ni average pelajar ni boleh mendapat A sekiranya kertas satu dia tinggi ha, tapi kalau kertas satu dia rendah uh, ke barangkalian untuk uh, pelajar ini mendapat B plus okey boleh ha ni contoh landscape ha, dan seterusnya Soalan kertas dua juga ada contoh soalan yang berbentuk alam benda. Maksudnya kita melukis alam benda. Contohnya benda mawujud yang seperti meja, kursi, peralatan. Okay. Ini contoh yang cikgu berikan ni melukis gambar kereta. Okey, gambar kereta. Contoh soalan dia, sebuah kereta buruk dan berkarat tersadai di kawasan semak samun. Pintu serta tayarnya telah tercabut dan bertaburan berdekatan kereta tersebut. Gambarkan situasi tersebut dengan memberi penekanan kepada ruang, jalinan, bentuk dan suasana. Okey, ha, kamu tengok. Ha, gambar, gambar kereta yang tersadai itu okay, Dari segi kubahan Dapat 11, warna 13, interpretasi 9, nilai 9. Okey. Boleh faham agak-agak? Okey. Jadi ada banyak pilihan soalan dan kamu boleh pilih soalan mana yang kamu boleh score. Okey. Baiklah. Sekarang cikgu nak share teknik macam mana kita nak jawab soalan kertas 2. Okey. Okey, teknik macam mana kita nak menjawab, menjawab soalan kertas dua yang ialah okey, tengok betul-betul skrin telah cikgu paparkan. Yang pertama adalah baca. Baca soalan dengan berhati-hati. Seterusnya, pilih Pilih soalan yang bersesuaian dengan minat dan kebolehan. Yang paling penting adalah yang bahagian dua ni lah yang paling penting. Sekarang Ah, ya ini yang menentukan masa depan kamu dalam mata pelajaran pendidikan seni visual. Ah, ha, kena pilih soalan yang betul. Ikut minat sendiri, jangan ikut kawan. Ha, ikut kebolehan. Kalau kamu rasa kamu prefer melukis gambar figura manusia, kamu jawablah soalan yang berbentuk figura manusia. Ah, ha, tapi kalau kamu rasa kamu lemah dalam bentuk ha, figura ha, haiwan ke manusia, kalau kamu lemah, ha, nak senang ataupun tips yang paling mudah adalah menjawab soalan imaginasi ha kebanyakan pelajar saya pelajar yang lemah dan kurang berkemahiran yang bukan gifted okey saya syorkan mereka menjawab soalan imaginasi okey kerana soalan imaginasi ni bentuknya ringan okey dia tak berbentuk realise ha, kamu tak perlu lukis dalam bentuk realism, okey nama pun imaginasi yang fantasi Okey, mujukkan perkara yang tak ada. Ha, jadi kebanyakannya pelajar saya boleh skor bahagian ni. Sebab apa saja kamu lukis akan dikatakan betul. Sebab apa? Sebab dia tak ada satu skema khas untuk soalan fantasi. Ah ha, benda tu di luar pemikiran kita, di luar di luar kotak pemikiran kita. Asalkan lakaran kamu baik, warna kamu baik, ha, menggunakan keseimbangan ataupun ruang dengan baik. Okey, faham? Okey, kat sini penting ya, kat sini paling penting. Sebab apa? Tadi saya cakap dengan pemilihan yang betul kamu akan dapat skor markah yang tinggi. Tapi kalau kamu salah pilih, ha, maksudnya apa? Ha, maksudnya susah dan nak dapat cemerlang. Okey, seterusnya. Apa lagi? Ha, yang saya cakap yang ketiga adalah cari. Nampak tak tulisan cikgu kat atas tu cari. Apa yang dikatakan dengan cari? Ah ha, maksud cari ni bukan nyawa cari-cari gambar tu bukan. Okey, kamu pergi Google Image. Okey, search, search Google. Okey, kamu pergi kepada laman web Google. Okey, kamu search gambar-gambar uh, yang berkaitan dengan pilihan soalan kamu tadi. Okey, kamu dah pilih soalan apa? Kemudian kamu cari gambar-gambar yang Berkaitan. Ha, cari gambar yang berkaitan ni dekat Google Image. Dah cari gambar-gambar yang berkaitan dengan soalan tersebut. Kamu print. Okay, supaya apa? Sebab kita nak buat teknik peniruan. Ha, maksud teknik peniruan ni maksudnya kita imitasi. Okay, kita meniru gambar yang sedia ada Untuk kita olah dalam bentuk karya Kita sendiri Sebab tak semua orang mempunyai Kemahiran ataupun gifted Memang dia dah lahir-lahir dia memang pandai melukis ha, Tak semua orang macam tu Kebanyakan daripada pelajar-pelajar saya okay, Kebanyakan pelajar-pelajar saya Hanyalah berminat tapi Tidak mahir melukis Okay, ha. Yang bermahir, cikgu akan lepaskan ikut kemahiran mereka. Tapi yang tak mahir, cikgu akan guide dia supaya memilih ikut kesenangan atau kemahiran yang dan kemampuan dia. Okay. Bila kamu dah search, dah cari, okay. bila kamu dah cari, dah google gambar-gambar tu, kamu print keluar dah dapat, ha. masuklah yang keempat. Iaitu apa dia yang keempat ni? Kita cuba. Okay. Kamu dah pilih tajuk, kamu dah search dan print kamu cuba lukis balik yang apa yang telah kamu print tadi tu kamu cuba uh, lakarkan dan buat olahan mengikut kehendak tajuk soalan okey dapat tak ha okey seterusnya Ah, ha, ini yang paling-paling penting. Okey, ini paling-paling penting. Mestilah kenapa? Kenalah rajin. Ha, kalau malas macam mana nak dapat A? Eh, betul tak? Ha, kena rajin. Maksudnya bila kamu dah buat contoh. Okay, beberapa. Ya, eh, bukan satu contoh. Setelah kamu buat beberapa contoh olahan, lakaran. Kamu kena rajin melatih aa, untuk warna. Okey, latih sampai dapat satu karya yang pada kamu agak menarik dan mampu buat masa peperiksaan nanti. Okey, dah dapat. Kamu jumpalah guru pembimbing kamu. Rujuk guru pembimbing untuk mendapatkan hikmat nasihat. Okey, kita jangan ketepikan cikgu-cikgu kita ni. Sebab kadang-kadang idea cikgu kita ni lebih menarik daripada kita dan kadang-kadang cikgu lebih tahu potensi diri kita berbanding kita sendiri. Okey, betul tak? Okey, jadi dah buat banyak olahan, jumpa cikgu, bagi tahu cikgu macam mana. Okey, tapi sekarang ni COVID, mungkin masa bertemu cikgu kamu agak terhad Ha, gunalah aplikasi whatsapp ke Telegram ke okay, Lukis gambar snap kat cikgu Minta pandangan cikgu okay? Okay, Yang terakhir sekali adalah Ni Dah buat latihan Dah tawakal dah sepenuhnya Mestilah bersedia Bersedia dari segi apa Ha, daripada melengkapkan peralatan maksudnya masa nak exam nanti ha, esok dah exam malam ni dah start dah prepare peralatan supaya kelengkapan kelengkapan tu boleh memudahkan ha, memudahkan cara atau memudahkan kerja kamu untuk melukis dalam dewan Perperiksaan nanti Okay, boleh faham tak Okay, itu sajalah tips yang boleh cikgu kongsi Ha, untuk mata pelajaran pendidikan seni visual SPM 2020. Okey, cikgu doakan agar semua calon PSV 2020 dapat menjawab dengan tenang dan ha dapat result yang terbaik. Okey, jadi marilah kita sama-sama memartabatkan dunia seni tanah air. Okey, semoga berjumpa lagi dan bye. Assalamualaikum.